Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pengacara majlis Fadil Ustaz Musyairi, Yang Berusaha Tuan Haji Mazinan, Encik Wahid, Pegawai Pendidikan Daerah Limbang, yang dihormati Badan Timbalan Pegawai Pendidikan Daerah Limbang, Cikgu Suraya binti Habibullah, Sektor Perancangan, Cikgu Siti Mariam, Siti Saleh, Sektor Pembelajaran, Ustazah Nuraizah binti Junaidi, Sektor Pengurusan Sekolah. Seterusnya, semua rakan-rakan pengetua, rakan-rakan guru besar, rakan-rakan pegawai, ikhtisas di Pejabat Pendidikan Daerah Limbang, dan seterusnya pada semua rakan-rakan guru yang sedang mengikuti siaran langsung dari Bilik Mesyuarat Pejabat Pendidikan Daerah Limbang, iaitu majlis bacaan Yasin dan Tahlil sempena sambutan Hari Guru peringkat daerah Limbang tahun 2020. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuruddin wa din. Allahumma ja'alna minan najihin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ja'alna minan najihin wal faizin fid dunya wal akhirah waj'alna min ahli jannah insyaallah ta'ala biiznillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Muslimin muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala pada hari Jumaat, penghulu segala hari, kita berpeluang dengan izin Allah, inayah daripada Allah, kita digerakkan hati kita pada hari ini untuk menyemarakkan sambutan Hari Guru dengan bacaan Yasin dan Tahlil serta doa kesyukuran. Kita sudah pun membasahi daerah Limbang. Ya, kalau ikut semua sekolah menyertai, mana di mana-mana sudah kita bacakan surah Yasin di sekolah kita atau di mana-mana pun kita berada. Dan kita sudah semarakkan sekolah daerah kita ini dengan doa kesyukuran. Kita mengucap syukur pada Allah, menyatakan kesyukuran setinggi-tinggi bersyukur pada Allah di atas segala limpahan nikmat dan rahmat rezeki yang Allah berikan kepada kita sehinggalah ke saat ini. Kita juga bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala ketika umur kita di saat ini kita dalam keadaan sihat walafiat, kita masih dapat senyum, bergembira, kita masih dapat menikmati apa sahaja kesenangan, kemewahan yang Allah berikan kepada kita. Walaupun kita waktu ini sebenarnya masih gagalkan pandemik COVID-19. Bukannya tempat kita ini saja, di seluruh dunia. Inilah satu sejarah bagi makhluk Allah yang bernama manusia, di mana-mana sibuk berdepan dengan pandemik COVID-19. Syukur pada Allah Subhanahu wa taala, dalam kita sibuk berdepan dengan musibah ini, kita masih ada peluang untuk meraihkan sambutan Hari Guru tahun 2020, walaupun banyak pakai online, pakai maya, yang penting nampak muanya lah. Mudah-mudahan nampak muka saya ni ya. Kalau anda nampak beritahu. Kalau anda dengar suara pun beritahu juga, mana tahu. Baik, hari ini saya milih satu tajuk, Guru Jutawan Akhirat. Bukannya jutawan dunia, bukannya jutawan Usain, bukannya jutawan yang lain, jutawan akhirat. Ya. Spesial lah tajuk ni. Sebab saya
mahu kita ni sebagai guru ni merasakan kita ni cukup tinggi taraf kita, nilai kita. Ya, bukan kita membanding-bandingkan yang lain dah. Bukan hasrat saya untuk merendahkan yang lain, ya, tidak. Tapi saya mengajak semua kita ni, selagi mana kita bergelar guru dan sampai bila pun kita akan bergelar guru, kita sepatutnya merasakan bahawa kita ini layak untuk jadi jutawan akhirat. Muslimin muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Saya kongsikan gambar tuan guru saya, Allahyarham Datuk Dr. Haji Harundin. Ya. Mengapa saya kongsikan? Sebab wajah tuan guru ini sangat menenangkan. Setiap kata-katanya, apa yang disebut, apa yang baca, apa yang semua kita rasa menyerap dalam diri sesiapa. Inilah kehebatan tuan guru saya, ya, yang sudah pun pergi meninggalkan, bukan lagi meninggal dunia setakat meninggal dunia, tapi jauh berada daripada bumi Malaysia ini. Tapi semua kami sentiasa mengingatkan beliau. Inilah kenangan yang saya akan simpan sampai bila-bila. Inilah kehebatan seorang guru, ya, yang saya penuh yakin, ya, guru ini sangatlah mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah, sedikitlah sebagai buka mata kita ni lah, waktu patang kan. Kita tahu di sekitar tu sambil meniarap kah, sambil duduk kah, bersila kah, ya. Kalau bersila baik ke, dengan meniarap sudahlah, ya. Guru Anita yang kita ni kadang-kadang, ya, dihantar macam-macam saja seminar, malah saja berkursus, malah tu maksudnya fahamlah, asyik lah maksudnya tu, asyik cuti, ya. Jadi kita nak mahu ini ada, ya, kita nak mahu ini berlaku pada kita. Kita buang semua itu, kita nak bersihkan, kita nak mahu nilai kita tu dipandang orang sebelah mata, kita mahu dipandang dua belah mata, dengan mata yang terbeliak, maksudnya benar-benar ya, respect, bukan suspek, suspek lain, hanya respect. Orang rasa kagum, sangat-sangat mengkagumi guru. Bila sebut guru ni, ia rasa orang tu merasai, rasakan kewujudannya, apa yang dibuat olehnya tu semua dia merasai, merindui. Jadi tuan-tuan, ya, kita bukan anilah, ini orang kartun saya ni, pakai kita ni anulah, ada jalan beringatan sikit tuan-tuan. Baik. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah, kalau sebut tentang guru ni, sejarah keguruan ini sudah ada sejarahnya, ya. Sudah sekian lama sudah wujudnya guru ni, ya. Kalau bercerita tentang perguruan ini, Masya Allah, memang hebat sebenarnya guru, ya. Kalau lihat pada rajah tu, diletak di sana Allah Subhanahu wa taala, ya. Allah Subhanahu wa taala, lepas tu kepada para nabi dan rasul, dan seterusnya para nabi dan rasul kepada manusia. Tengok tingkatnya, tahapnya, kedudukannya, bagaimana proses perguruan itu berlaku, macam mana urusan mengajar ini, ya, sudah lama dilaksanakan, insya-Allah. Jadi saya bawa ini tuan-tuan supaya kita nampak, supaya kita lebih jelas. Bukan guru pada nama saja, bukan guru kerana kita dibayar gaji, bukan guru dicatat situ kita pegawai perkhidmatan pendidikan siswaja, bukan. Bukan itu saja sebenarnya. Ya, lebih hebat lagi, lebih tinggi daripada itu lagi. Ya, kita sedar itulah realiti kita.
sebagai seorang guru. Subhanallah, Allah Subhanahu wa taala rupa-rupanya telah pun mengajar manusia. Manusia pertama sudah diajar oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kita melihat Allah Subhanahu wa taala berfungsi berperanan mengajar manusia. Ia cipta manusia, ia tidak pernah membiarkan manusia. Ia buat sesuatu dan tidak ditinggalkannya itu saja. Apa saja yang Allah cipta, semuanya Allah akan atur, urus. Yang paling utama, Allah mengajar. Muslimin muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Inilah perjalanan hidup kita, guru. Ini kali yang ada kita yang hampir saya catatlah, yang selama-lama ni kita sebagai guru ni, inilah kita ni menelusuri kehidupan kita, ya, dari setahun ke setahun, ya, dari mula kita dilantik sampailah sekarang ini, ya. Maknanya ada yang mungkin sudah 30 tahun, 40 tahun, ada kali 40 tahun lah. Inilah yang kita ni lalui bersama-sama. Ya, sekolah, rumah, sekolah, rumah, sekolah, rumah. Dan kalau yang di pejabat, mungkin yang kena keluar daripada daerah kerana ada mesyuarat yang khusus. Tapi secara majoritinya, inilah perjalanan hidup kita. Ya, kita berusaha macam-macam kerana akan buat yang terbaik. Kita memikirkan macam-macam, macam mana kita akan memastikan apa yang diterima oleh anak kita, didik kita, murid kita itu dapat sampai. Begitu, ya. Jadi ini yang saya senarakan ini. Memang semua guru melaksanakan, melakukan, ya, mengalami. Baik. Jadi persoalannya di sini, tuan perempuan, okay. Adakah kita layak masuk syurga dengan tiket seorang guru? Apakah kita yakin dapat memiliki satu tiket ke syurga atas nama seorang guru? Apakah kita benar-benar seorang guru? Persoalannya nampak berat, nah. Fikir-fikir kita ni, layakin aku masuk syurga ni, Ustaz. Memangkah saya ni ada kelayakan untuk masuk syurga? Adakah saya ni benar-benar sudah memenuhi kriteria seorang guru? Ya, seorang guru. Muslimin muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Sudah tentu, tuan-tuan. Sudah tentu kita layak. Ya, kita mampu. Kita boleh. Ya, dengan menggunakan tiket seorang guru, kita sangat-sangat layak untuk masuk syurga. Ya. Kita sangat-sangat berkemampuan, berpeluang dengan tiket kita sebagai seorang guru untuk masuk syurga Allah Subhanahu wa taala. Anda tahulah syurga apa? Ya, banyak syurga, syurga Firdaus. Dahlah mana-mana syurga pun. Yang penting kita dapat pulang, diberi pulang oleh Allah SWT jejak kaki ke syurga. Tuan-tuan sudah berpuluh tahun berkhidmat. Kalau kita ni renung benar-benar berapa ribu sudah anak murid kita. Yang kita ni usahakan, kita ni didik orang, kita ajarnya. Ya. Kira angin liur kita ni menyambur-nyambur tunta, banyak mana orang yang tekan angin liur itu. Dah tahulah kan. Angin liur tuan guru ni orang berkat. Ada hal. Ya. Tapi bayangkan, menggambarkan ilmu kita curahkan itu. Kalau ditimbang katinya orang, dah tertimbang kali. Kalau timbang kilo lagi lah. Timbang kati ini menyangkan dancing itu kan. Ya. Dalam berpuluh tahun kita ni bertugas sebagai seorang guru. Kita memegang status sebagai seorang guru. Ya. Banyak sudah yang kita
kita salurkan, kita kongsikan. Dada kita ni karit. Sentiasa kita ni memberi. Dan mengharap pun orang membalas pada kita. Ya. Dari segi masa kita ni korbankan, dari segi wang ringgit kita ni korbankan, dari segi buah fikiran kita ni kita curahkan, ya, sampai membawa kepada hati kita. Kita paksa hati kita. Kita paksa hati kita mau buat yang terbaik. Macam tu sekali tentang 20 tahun tadi beriman. Tapi pernahkah kita terfikir sekarang ini? Pernahkah kita terfikir bahawa layakkah saya masuk syurga? Adakah saya boleh masuk syurga? Ya, sudah tentu tuan-tuan. Muslimin, muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Sebab guru itu mulia. Tuan-tuan. Dia sebut perkataan guru tu, dia memang ada kemuliaannya tersendiri. Yang tidak ada mungkin pada yang lain. Yang lain ni maksudnya dotan-dotan yang lain. Ya. Mengapa saya menyatakan guru itu mulia? Allah SWT guru pertama kepada Nabi Adam AS. Dia yang mengajar Nabi Adam. Allama Adam al-asma'a kullaha. Ya. Ayat itu menerangkan bahawa Allah telah mengajar Nabi Adam AS. Manusia pertama. Di mana yang mengajar? Di surga. Tempat yang cukup hebat. Di surga. Nabi Adam diajar oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah SWT adalah guru yang mengajar manusia yang pertama, jadi Nabi Adam pula mewarisi, mengajar umatnya, anak-anaknya, istrinya, Siti Hawa, ya, keturunannya. Siapa keturunannya? Kita inilah. Ya. Jadi manusia mewarisi tugas Allah Subhanahu wa taala mengajar. Manusia mengajar, ya, dengan menyampaikan ilmu yang bermanfaat. Dan dikembangkan ilmu itu. Diluaskan di rata-rata ilmu. Jadi kita ni, di mana kedudukan kita? Apa yang kita ni buat ni, ya, bukan katakan menyamakan dengan Tuhan dah, tetapi kita sudah menunaikan, melaksanakan tugas Allah Subhanahu wa taala mengajar manusia. Ya. Mengajar manusia kerana Allah mahu manusia ini hidupnya bahagia di dunia dan dapat nikmat yang abadi di akhirat. Kalau sebut bahagia di dunia ni tuan-tuan muslimin, memang banyak ceritanya, panjang ceritanya, panjang kupasan. Semudahnya kita sebut bahagia di dunia. Kehidupan kita terurus, rumah tangga kita terurus, ya, pekerjaan kita dapat kita laksanakan dengan baik, kita dapat rezeki yang baik, kita mendapat limpahan nikmat. Jadi proses mengajar itu, Masya Allah, Allah Subhanahu wa taala telah menunjukkan, menjelaskan kepada kita betapa dia memuliakan manusia ini dengan mengajar manusia. Jadi kita sekarang ini menjadi guru, kita mengajar manusia kerana kita mahu manusia ini semuanya jadi mulia. Semua manusia jadi baik, semua manusia jadi orang bertanggungjawab. Muslimin, muslimat, hadirin, hadirat dan dirahmati Allah. Ayat yang saya bacakan tadi. Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha summa aradahum
alal malaikah faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum shadiqin. Ini tuan-tuan, dalil ayat Quran yang menceritakan bahawa Allah Subhanahu wa taala mengajar manusia pertama. Jadi sekarang ni rupa-rupanya bata-bata ini mengajaran ni, ya, kita mewarisi tugas, mewarisi apa yang dibuat oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu saya sebut tadi, bila Allah mencipta Nabi Adam alaihissalam, dia membiarkan macam mana? Dia ajar. Dia tahu manusia kalau tidak diajar, dia tidak ada ilmu. Makin yang tidak diajar, makin akan jadi jahil. Kalau dia jahil, macam manalah dia akan mengurus kehidupannya? Bagaimana ia akan mengurus apa yang ada di sekeliling? Macam mana ia akan mengimarahkan bumi yang akan diwarisinya kepada Nabi Adam alaihissalam. Muslimin muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Subhanallah. Jadi tuan-tuan, begitulah Allah SWT memuliakan kita sekarang ini sebagai guru. Ya, sebagai guru. Sebab tu macam mana kita akan rasa sayang. Sayangkan status kita sebagai guru. Macam mana kita mencintai, ya, mencintai guru itu. Ini yang sebenarnya perlu kita perbetulkan atau kita tambah baik. Ya, kita kena ingat bahawa kita ni akan ditiru, akan diikuti, akan diambil tahu, akan dilihat. Ya. Orang percaya kepada kita. InsyaAllah. Orang yakin kepada kita. Ya. Sebab orang kata kita ni insan yang mahir. Insan yang mempunyai kunci ilmu. Kalau tidak ada kunci ilmu tu tidak dapat dibuka. Kalau tidak ada kunci ilmu tu tidak dapat diteroka. Sebab itulah bila kita akan dapat suatu ilmu, kita kena berguru. Kita kena berguru, ya. Masya-Allah, setakat ini kita sudah pun banyak berguru. Kita ni pembentuk modal insan. Kita mewarisi kerja Nabi. Sehingga dianggap oleh Rasulullah SAW sebagai pewarisnya. Nabi Muhammad SAW, muslimat, seorang guru, tokoh guru yang hebat. Ya. Sangat-sangat hebat. Kita pun dah dapat menandingi kehebatan keguruan yang ada pada Rasulullah SAW. Ya. Dia mengajar sangat ikhlas. Yang membentuk, mendidik sahabat-sahabat dan sahabat-sahabatnya sangat akrab. Sangat apa yang disampaikan dari Rasulullah SAW itu memang orang memang berkesan, ya, menghasilkan ramai sahabat-sahabat yang hebat. Bayangkan tuan-tuan, kita ni mengajar orang yang buta huruf. Daripada buta huruf dia jadi celik huruf. Bukan takat celik huruf. Ya. Apa yang kita ni ajar tu terkesan di hatinya. Celik hatinya. Buka pintu hatinya. Ya. Selama-lama ni hatinya keras. Ya. Jadi apa yang kita ni ajar tu, kita ni sampai ilmu tu, akhirnya lembut hatinya. Kita dapat merubah orang tu daripada tidak tahu apa-apa, daripada jahil menjadi orang yang bijak pandai. Seorang cendekiawan yang hebat, seorang jurutera yang hebat, seorang peguam yang hebat. Bayangkan. Ya. Bukan takat itu, dorang mewarisi jiwa kita yang jiwa besar ini diwarisi oleh dorang. Dorang pun menonjolkan diri dorang mempunyai jiwa yang besar. Tuan-tuan,
bayangkan, ya, yang kita rasa bahawa kita biasa-biasa saja. Kita adalah guru biasa-biasa saja. Ya, bukan guru biasa-biasa lagi kita ni, tuan-tuan. Kita adalah guru yang memang ada kelebihan yang Allah anugerahkan kepada kita. Allah tahu isi hati kita. Allah mengkirap dan menghargai apa yang kita lakukan, apa yang kita rancang, apa yang kita fikirkan untuk pelajar-pelajar, murid-murid kita. Walaupun ia perangainya macam-macam, ulahnya macam-macam, yang tinggal pun ada, yang babalnya istilahnya pun ada juga. Tapi macam mana pun babalnya tu ujung-ujung cair. Macam mana pengerasinya tu, mentinggalnya tu ujung-ujung lembut. Kita bukan menggunakan tangan, tetapi kita menggunakan ilmu. Kita bukan menggunakan wang ringgit, tetapi kita menggunakan ilmu yang kita dapat daripada tuan guru kita, pada guru kita, berkat. Kita salurkan sikit demi sedikit. Masya Allah. Itulah hasilnya, tuan-tuan. Muslimin, muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Jadi, mulai saat ini, tuan-tuan, biarlah kita guru yang bukan biasa-biasa, tapi inilah kita sebenarnya. Guru adalah mudaris, guru adalah muallim, guru adalah muaddib, murabbi, dan mursyid. 5M ini. Jangan tambah lagi sebuting M. Ada sebuting M lagi. Sebuting M atau mu gaji. Kalau mu gaji itu minta maaf lah. Jangan cuma itulah. Kita 5 ni, tuan-tuan. Bolehkah kita jadi ke 5-5M? Boleh. Sudahkah kita menjadi ke 5-5M? Sudah. Siapa boleh pertikaikan bahawa kita ini sebenarnya sudah berada dalam 5M? Tanyalah mana-mana guru. Memang ia buat. Yang disebutkan mudaris itu. Ya, dia mengajar. Alhamdulillah. Ya, memang yang mengajar. Dia sampaikan ilmu. Anda kira apa mata pelajaran? Dia sampaikannya. Ya. Dia tahu ni ia punya pemandaian, dia punya kelulusan, dia punya meja, ni dia punya minor. Dia ajarnya, disampaikannya ilmu. Benar-benar dia menyampaikan ilmu. Ya. Muallim, memangnya ada ilmu. Kalau tidak ada ilmu, macam mana akan jadi guru? Ia pun tungkal jadi guru ni sebenarnya. Bila saya menginterview guru interim, bayangkanlah, bekas engineer, disuruh mengajar dalam masa 5 minit. Cuma mengajar, engineer mengajar. Jadi, yang beritahu pada kami tunggu menduga, bolehkah saya pakai apa yang saya tahu tentang engineering ini? Bah, antam tahu, ajar saja. Yang penting kau ngajar. Ya, tapi memang ada kekurangannya. Ya, memang ada kekurangannya. Sebab walaupun ia mahir bidang itu, tapi untuk ia bagi orang faham, ya, dan tahu dan jelas apa yang disampaikan itu, sana part itu yang membezakan kita yang memang sudah pun berkursus tahun untuk dapat diploma pendidikan. Muslimin muslimat, kita sebagai muaddib, kita medulikan perangai orang, kita nagur, tuan-tuan. Ya, dah tentulah kita ini tagur. Dah cukup ditagur, dicubit sikit. Dipulah sana, pulah sini. Empat ya. Saya kalau sebut pasal pelajaran, ingat dulu-dulu masa sekolah rendah belajar, ini nanulah, ini kisah saya lah. Dulu bahasa Melayu,
Suruhnya kami baca dia untuk papan hijau, tutup papan hijau. Kali semua merhati menyambut. Marahnya tu bukan lagi menagur, ditumbuknya, pecah papan tulis hijau tu. Sampai sekarang ni saya ingat tu, kajar-kajar semua orang yang ni, anak-anak bayangkan lah, cikgunya pasarnya tu, subhanallah. Tapi yang mengajarlah. Lepas itu tidak ada lagi tidak tahu, semua tahu. Asal disuruh, tajur, pandai menyambut. Cepat. Ya. Itu katakan muadib kita menegur, kita membentuk akhlak dorang, tingkah laku dorang. Macam mana dorang bercakap dengan kita, beradab semua. Ya. Muslimin, muslimat, kita adalah murabi. Murabi ini kita penjaga, kita pemelihara. Ya. Memang kita mendulikan anak-anak kita, anak-anak murid kita. Ingau kita ni kalau dorang dah datang. Mana siapa yang anda datang ni ya? Bapa ya. Lagi kita ni, lagi kita ingau. Kita jumpa anak murid tadi ya. Tapi doa tu anulah, alhamdulillah lah, anak murid kita semua sihat. Ya. Kita melakukan semua ini kerana rasa di hati itu dekat dengan dorang. Dan yang kelima, mursyid, tuan-tuan. Kita bimbing, kita pimpin, kita didik, kita bawa ya. Kita bimbing jiwanya, kita bimbing perasaannya, kita pimpin pemikirannya. Tuan, ilmu yang tuan-tuan miliki itu sangat-sangat hebat. Tuan. Ya, kita ni bukan ahli sedap mata. Bukannya bumuh lah ya. Bukannya tentu-tentu. Sebab apa yang kita keluar itu, kata-kata yang kita keluar itu, semuanya dikaitkan dengan ilmu. Semuanya itu ya memberikan inspirasi kepada anak murid kita. Muslimin, muslimat, hadirin, hadirat yang dirahmati Allah. Firman Allah Subhanahu wa taala surah Fussilat ayat 33. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila shalihan wa qala innani minal muslimin. Bukan, ya. Ini saya akan kuatkan lagi keyakinan tuan-tuan. Ya. Bukan mengajar ya, saya sama-sama dua nih. Saya nak kuatkan keyakinan saya dan saya nak kuatkan keyakinan semua guru yang bersama pada petang ini. Ya. Tuan-tuan, bahawa Allah mengatakan di sini, siapakah yang lebih baik perkataannya daripada orang yang menyeru kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, sedarkah kita bahawa kita selama-lama ini ilmu yang kita sampai itu kita nak menyuruh kepada anak murid kita bahawa kita ada Allah. Menyadari pada pelajar kita bahawa kita ini mempunyai Tuhan. Kita mengajak orang ke arah itu. Kita pimpin orang mengikut umurnya itu. Yang penyudahnya nanti nada ke mana? Nada ke lain. Memang kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, bayangkan Allah iktiraf apa yang kita ni seru itu berdasarkan menunjuk kepada ilmu yang kita sampai tadi itu dikaitkan dengan kita seru kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bukannya sia-sia kita mengajar matematik, kita mengajar sains, kita mengajar geografi, kita mengajar sejarah. Semua itu adalah ilmu yang mana mengajak manusia ni kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan takat itu tuan-tuan, kita praktikalkan, kita ajak orang untuk buat amal yang soleh, amal yang baik, perbuatan yang baik, perbuatan berbentuk kebajikan. Bersesuaian dengan tahap umur orang masing-masing. Bayangkan. Kita bawa orang tuan-tuan. Kita ajar berdasarkan mata pelajaran yang kita ajar itu. Ya.
Walaupun kita mungkin anggap wah ni ilmu apa ni? Ilmu duniawi. Ya. Ilmu duniawi, apa ilmu, ya. Sememangnya ilmu itu sangat suci, dan dengan ilmu itu kita nak bagi ada kemahiran kepada orang yang kita ajar. Dan berkata, sesungguhnya aku termasuk orang-orang yang menyerah diri. Kemuliaan Allah beri pada kita kerana kita sentiasa menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Termasuk tuan-tuan, kita bersungguh-sungguh, ya, bersungguh-sungguh dengan tugas kita sebagai guru. Kita kongsikan, kita sampaikan ilmu kita, dan kita bukan setakat menyampaikan ilmu, kita mengajar macam mana kita menggunakan ilmu, mempraktikkan ilmu yang dipelajari itu. Itulah yang menjadikan kita ini mendapat kemuliaan, dapat tempat yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allah iktiraf kerja kita, tuan-tuan. Allah beri penghargaan yang sebaik-baiknya apa yang kita usahakan. Walaupun kita mungkin pejuang-pejuang yang tidak didendamkan, walaupun mungkin kita tidaklah tersohor seperti mana para artis yang mana ceritanya keluar di kaca TV, di surat khabar, apa semua, ya. Tetapi kita tetap diri kita, guru yang Allah memuliakannya. Muslimin, muslimat, alhamdulillah. Jadi kita nak bawa diri kita ke mana? Ya, kita di mana sekarang ini, tuan-tuan? Lahir ke dunia dengan kudrat Allah, membesar sihat dengan belayan kasih sayang ibu. Hidupku diisi dengan syariat Allah, bumi ku pijak tempat beramal soleh. Ku jejak kaki ke pusat ilmu, bertahun-tahun menggapai cita, impian dicapai menjadi guru. Tuan, kita nak dapat guru ni, tuan-tuan sudah bertungkus lumus. Kalau sama ada ni kita ni punya impian kah, ni kita punya cita-cita kah, ya, tidak kisah. Tapi kita sudah bawa diri kita untuk pegang tugas guru. Kita sudah buat yang terbaik supaya kita layak untuk menjadi seorang guru. Dengan bantuan ibu bapa kita, ya, dengan apa yang telah pun mereka korbankan untuk kita, dengan apa yang sudah pun mereka bantu kita, walaupun kelulusan diorang dah tinggi, tapi diorang tetap ada menyumbang dalam menjayakan kita punya misi untuk menjadi seorang guru. Alhamdulillah, ya. Kita, bila kita sudah bergelar guru, besar maknanya. Perkataan guru itu memberi makna yang sangat hebat, sangat besar. Okey. Itu gunanya kita sambut hari guru ni, sekurang-kurangnya kita merenunglah, kita melihat, ya, di mana kita sebagai seorang guru. Adakah kita, ya, dikenali, diraih, ataupun kita dihargai? Muslimin muslimat, sudah tentu mewarisi tugas Nabi, membina dan membangun modal insan. Ya. Insan berwatak hebat, bermaruah tinggi, hidup penuh keimanan dan ketakwaan, tunduk patuh kepada Allah Rabbul Alamin. Ya, tuan-tuan, kita kena bawa diri kita, ya, kita kena terima dan mewarisi tugas Nabi. Kita mesti ada mempunyai perwatakan yang hebat. Kita kena bukan disuruh anulah, menunjuk-nunjuk dah, ya, tapi sepatutnya inilah yang kita ada pada setiap orang guru dimanapun dia bertugas. Tunduk dan patuh pada Allah itulah kekuatan kita selama-lamanya. Itulah yang memberikan kita
motivasi. Kalau tidak ada orang beri motivasi kita, Allah yang memberi motivasi pada kita. Kita bertafakur, kita bermunajat, kita menyatakan harapan, hajat kita kepada Allah SWT. Orang lain dah mendengar, tapi Allah mendengar. Ya, kita merintih, kita menangis, kita sedih, kita sebab. Ya, kita merasai keperitan, kesusahan. Ya, tapi tak pun akan menghalang tugas kita sebagai guru, kerana kita yakin Allah sentiasa bersama dengan kita. Innallaha ma'ana. Muslimin muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah, saat ini sedar tidak sedar diriku adalah cerminan saksian. Suka tidak suka, diriku adalah sumber menimba ilmu. Mahu tidak mahu, diriku menjadi penyuluh kegelapan dan penyinar kehidupan. Inilah realiti kita sebagai seorang guru. Watak yang ada pada guru, ya, dia sumber menimba ilmu. Dia penyuluh. Masya Allah, tuan-tuan. Kita ni umpamakan membawa cahaya kepada kegelapan, menyinari kehidupan orang. Kita telah pun memberi inspirasi kepada anak didik kita jadi orang yang hebat. Ada yang lebih hebat daripada kita. Ya, ada yang jadi Perdana Menteri, ada yang menjadi menteri, ada menjawat jawatan yang tinggi-tinggi. Tapi kita masih jadi guru di mana kita mengajar, pernah mengajarnya. Muslimin muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Ya. Saya ada seorang guru yang saya sampai sekarang ni saya ingat. Namanya apa? John Keke. Atau masih hidup lagi kah? Disambah ya? Keke ya? Itu namanya tu. Unik namanya tu, John Keke. Atau masa sekolah rendah. Ya. Jadi memang melihat ia sebagai guru besar atau memang orang respect. Itu kehebatannya. Muslimin muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Jadi kita nak jadi jutawan akhirat sekarang ini. Sebab Allah, kalau kita akan jadi jutawan, ya, dari segi wang ringgit, kita maaflah tuan-tuan, bukan kita lah. Ya. Kalau kita akan jadi orang yang kaya sekaya ahli perniagaan, minta maaf. Ya, ini pun kereta pun masih belum juga, rumah pun belum juga. Jadi banyak melun itu tu. Dah. Tapi untuk jadi guru jutawan, jadi seorang jutawan akhirat, ini terbuka luas. Terbuka luas, tuan-tuan. Jadi saya mau mengajak tuan-tuan, ya, sama-samalah kita usaha dan kerjaku mampu membentuk generasi berilmu, beriman dan bertakwa. Inilah yang kita sudah buat, tuan-tuan. Alhamdulillah, berapa ramai generasi yang berilmu, beriman dan bertakwa. Kita pun dah terhitung sudah, dah teringat sudah. Tahu-tahu orang menagur, Ustaz, kau dulu sekolah agama kah? Ustaz, dah kita kelala kah? Kami tadinya, dan kita ni dah kelala. Tapi, ialah mana-mana kelala semua. Jadi, bila kita ni gagal menjalankan tugas dan amanah, ini yang kita ni takut. Meranapkan harapan dan generasi. Kita mengibaratkan kita macam manilah, tuan-tuan puan. Ya, sebelah ni sudah kaki masuk syurga. Kalau kita orang ya. Tapi kalau kita cuai, kita lalai, sebelah kaki kita sudah masuk neraka. Macam itulah beratnya kalau kita gagal menjalankan tugas dan amanah. Ya, bersama-sama kita meneruskan, ya, memberi harapan yang terbaik kepada anak didik kita. Ambil Allah sekali. Muslimin muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Saya teruskan, ya, slide yang terakhir, ya. Jadi
sama-samalah kita pastikan tugas kita, tugas apa ni yang kita mesti menyantuni hidup, membina impian, mencipta wawasan, yang menangkap kemenjadian insan yang sanggup berkorban untuk negara, negara. Muslimin muslimat, kita perlu gerakkan diri kita seterusnya, ya. Dan manfaatkan status kita sebagai guru ini, ya, untuk kita melahirkan seramai mungkin insan-insan yang suci rohani, jasmani. Kita pupuklah jiwa patriotik pada mereka. Kita serapkan semangat juang, ya, semangat juang dan mengukuhkan kecintaan kepada Rasulullah SAW dan Allah Rabbul Izzati. Muslimin muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah, apa yang saya kongsikan pada petang ini ialah suatu yang mungkin berat sebenarnya. InsyaAllah saya sudah yakin dengan kesatuan dan kesepaduan, kerjasama kita, dengan persefahaman yang tinggi, dengan ikatan silaturahim yang kita sudah bina melalui pejabat pendidikan daerah Limbang, melalui sekolah-sekolah, di sekolah-sekolah masing-masing, ya, saya penuh yakin bahwa kita mampu untuk menjadi jutawan akhirat. Dan rebutlah peluang ini, selagi mana umur kita ada, selagi nyawa Allah beri pinjam pada kita, selagi kesihatan, kudrat, kekuatan, tenaga yang ada, kita salurkan sebanyak-banyaknya supaya kita dapat menjadi seorang jutawan akhirat. Yakinlah bahawa Allah Subhanahu wa Ta'ala sentiasa mematai, sentiasa memantau, sentiasa melihat, sentiasa, ya, memberikan kekuatan dan pertolongan tanpa henti kepada kita, kerana Allah tahu apa yang kita buat adalah pekerjaan yang sangat mulia. Itu kita menyampaikan ilmu, kita berkongsi ilmu, kita membentuk dan membina generasi yang kerjanya orang sangat-sangat berat sebenarnya. Syukur dengan apa yang ada pada kita. Alhamdulillah, ramai sudah generasi yang kita ajar, kita didik mereka, bimbing mereka menjadi generasi yang berjaya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala terus mengasihi kita adalah hamba-Nya yang soleh. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala terus memberikan kasih sayang dan kemurahan rezeki kepada kita, karena kita ini bukan jutawan dunia, ya, kita bukan pun orang yang berada, kita bukan orang yang kaya, tapi walaupun kita bukan kaya dari segi harta benda, tetapi kelebihan kita yang sangat hebat ialah kita kaya ilmu. Dan tentu kekayaan ilmu ini hendaklah kita kongsikan sebelum kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maaf atas segala kesilapan dan kelemahan dan kekurangan sepanjang saya menyampaikan tazkirah pada petang ini. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini dapat memberi manfaat dan dapat membuka pintu hati dan memberikan inspirasi kepada kita semua untuk menjadi guru jutawan akhirat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.